Kawan-kawan yang ada install Zoom dekat phone tu harap boleh uninstall secepat mungkin. Semalam CIMB klik kena malware attack, banyak duit yang hilang. Hari ini Maybank 2U pula, app Zoom dekat phone antara apps yang disyaki medium hacker untuk hack password. Jadi mohon jaga-jaga. Okay guys, inilah chat yang aku terima dalam WhatsApp 2-3 hari lepas tentang berlakunya kehilangan duit di phone melalui CIMB Click ataupun Maybank 2U dan apps yang disyaki menjadi medium hacker ialah Zoom. Zoom ialah aplikasi yang digunakan yang agak popular sekarang ni bila ramai orang bekerja di rumah untuk buat meeting online lah. So, aku terima notis ni dan aku buat sedikit pembacaan tentang Zoom, apa kelemahan dia, apa security flaw yang dia ada. So, pendapat aku sebenarnya Zoom kalau tak ada kaitan dengan kehilangan duit lah di internet banking, itu mungkin kelalaian pengguna. Begitu juga dengan meeting Zoom yang diceroboh masuk. Semua itu sebenarnya bergantung kepada kelalaian ataupun kekurangan ilmu pengguna dalam memastikan tidak berlaku pencerobohan dalam meeting dia. So, pada malam ni aku nak share 10 cara untuk kita pastikan meeting kita lebih secure apabila menggunakan Zoom. Okay guys, jom. Okay guys, selamat datang ke channel Motor One. Aku ucapkan anda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera, stay at home. Pastikan kita semua selamat bersama keluarga. Dan kepada semua rakan-rakan yang menjadi frontliners di luar sana, insyaAllah ganjaran pahala yang besar menanti anda. So, pada malam ni aku nak share 10 cara untuk kita pastikan keselamatan meeting kita tidak diceroboh oleh orang lain. Okay, sebelum tu, Motor One, channel Motor One di YouTube adalah sebuah channel yang baru. Kat Motor One ni sebenarnya aku nak buat pasal motor vlog, tapi since PKP ni kita tak boleh nak bermotor vlog sangat lah. So, channel One akan membincangkan tentang pelbagai topik yang aku rasa aku boleh share dengan korang, aku boleh sembang dengan korang. So, jika korang rasa channel ini memberi sedikit pembelajaran, pengajaran dan hiburan, apa juga pendapat kita yang sesuai dengan korang, pastikan korang tekan butang like, share, komen dan subscribe. Okay guys, jom let's go. Kita tengok macam mana 10 cara untuk kita pastikan video ataupun meeting Zoom kita menjadi lebih secure. Okay, kat sini aku dah login Zoom. Aku buat video ni sekarang pukul 3.20 pagi kan. Bila nak buat video kat pejabat rumah ni, memang kena pastikan big boss aku si Kenek tu tidur dulu lah. So sekarang ni aku boleh buat kerja. Okay, langkah pertama ialah pastikan kita menggunakan unique ID. Jangan menggunakan personal ID kita. Okay, kat mana nak tengok personal ID kita? Kita tekan meeting ya. Tekan meeting. Ini adalah personal ID aku lah. Tapi aku akan close lah. Orang tak boleh nampak lah. Sorry. So kat sini kita jangan guna personal ID kita. Sebab yang pertama sekali dia fix. Kecuali korang upgrade package korang kepada pro dan boleh ubah lah. Tapi tak ramai yang akan upgrade lah sebab kita nak guna pun percuma je. So kat sini, kalau kita tengok, kita jangan guna yang ni. Kita nak, bila kita schedule lah, tekan schedule untuk buat meeting. Okay, kita nak pastikan kita generate automatically meeting ID tu. Supaya setiap kali kita nak start meeting, dia akan berubah. Tu yang pertama. Yang kedua, ialah kita perlu masukkan password. Setiap kali nak buat meeting, biar ada password. Password ni pula biarlah berbeza setiap kali. Dan automatically Zoom sekarang ni dia dah baiki tau. Dia pastikan benda ni default. Selected setiap meeting perlukan password. Dan password ni akan berubah setiap masa. Okay, itu yang kedua. Okay, yang ketiga, yang ketiga kita boleh pastikan kita punya meeting room ni lebih secure. Pergi ke advanced option kat sini. Pilih
pastikan enable waiting room ni di tanda. Waiting room ni apa guys? Waiting room ni bila kita start meeting, bila orang nak join meeting kita, dia akan duduk dalam waiting room dulu. So kita boleh screen dulu, tengok dulu meeting betul tak dia ni, kita kenal ke tak dia. So kalau betul, dia boleh join lah meeting kita. Itu dia lah fungsi waiting room. Okey, seterusnya yang keempat, pastikan hanya host saja yang boleh share screen. Okey, so aku cuba start meeting ya. Okey, aku start meeting. Okey, join. Hai. Okey, aku stop video. Nak tunjuk je. Okey, tengok lah. Bahagian share screen ni. Okey. One participant can share at a time. Pergi ke advanced sharing. Okey, who can share only host. Tu menjadikan meeting kita lebih selamat lah. Kecuali kita kenal semua orang yang masuk meeting kita. Dan kita bolehlah on kan all. Semua orang boleh share. Okay. Alright. Kat sini kita boleh pilih apa yang sesuai dengan kita, apa yang lebih selamat. Okay. Seterusnya. Yang kelima. Pastikan meeting room kita hanya boleh dimasuki oleh mereka yang dijemput oleh kita lah. Okay. Jangan tu sebar kita punya meeting ID. Yang sebenarnya yang menjadi masalah bila kita sebar meeting ID kita kepada ramai orang. Okey, seterusnya di bahagian security nombor 6, kita kunci bilik meeting kita selepas semua orang yang kita jemput dah masuk. Okey, nampak tak security ni? Okey. Lock meeting. Tekan je lock meeting. Okey, you have locked the meeting, no one else can join. Jadi tak adalah orang nak ceroboh masuk lagi dah. Okey. Itu yang penting. Bila kita tahu benda-benda ni, lebih mudah untuk kita jaga. Poin yang ketujuh untuk pastikan kita punya meeting room lebih secure ialah kita boleh kick kalau orang tu ada buat masalah. Okey. Kita boleh kick dia keluar. Jangan bimbang. Alright. Okey. Ya, kelapan. Kita boleh disablekan kamera. Okey, kat sini kita boleh nampak kita boleh disablekan kamera kita punya apa orang yang attend meeting kita lah. Ya. Yeah. Kat sini bila kita disable kamera, kita boleh mute kan dia semua. Kita boleh kick dia. Sebenarnya bagi aku tak ada masalah sangatlah Zoom ni. Yang jadi masalah ialah bila kita tak tahu apa yang kita buat. Okey, yang kesembilan. Kita boleh prevent orang untuk okey bahagian chat lah. Kita boleh prevent orang daripada dia orang kata apa? Share file. Share file yang mengganggu bilik meeting kita. Okey, kita pastikan dia tak boleh share file. So bila dia tak boleh nak share file, dia tak boleh nak hantar benda yang tak sepatutnya lah. Ataupun animated GIF ke, kita boleh disable tu. Yang ke-10 last kali, okey. Kita boleh disablekan dia daripada chat sesama mereka secara private. Nah, jadi dia orang tak boleh nak private message dah. Dia hanya boleh connect dengan kita je, cakap secara public je. Okey guys, itulah 10 cara yang boleh memastikan bilik meeting kita lebih selamatlah untuk digunakan. Okey. So teruskan guna Zoom lah kalau kita tak ada masalah. Sebab bagi aku, aku dah cuba pelbagai software lain untuk video call. Yang lain tu lebih kata apa? Agak complicated sikit. Zoom ni lebih senang untuk digunakan. Okey, aku ulang balik, ada 10 cara untuk kita securekan. Yang pertama, guna ID yang unik. Yang kedua, pastikan ada password. Yang ketiga, create meeting room, a waiting room. Yang keempat, hanya host yang boleh share screen. Kecuali korang perlukan ada 2-3 orang lain yang perlukan share screen lah. Okey, yang kelima,
hanya invite orang saja. Okay, jangan letak dalam Facebook orang punya meeting ID tu. Yang keenam, lock meeting bila dah semua dah join. Yang ketujuh, jadi moderator, keep mereka yang mengganggu meeting. Yang kelapan, orang boleh disablekan video peserta dan juga boleh mutekan suara mereka. Yang kesembilan, pastikan mereka tak share GIF, kita boleh disablekan tu. Yang ke-10, kita disablekan private chat. Jadi itu aje pada malam ni aku nak share, sebab ramai sangat yang message-message aku juga kenapa guna Zoom, selamat aku guna Zoom. Okay, apa-apa apps pun, apa-apa software pun, kita kena tahu cara untuk guna dengan betul, tambah ilmu sikit. So malam ni aku share benda ni lah. Okay, itu aja yang aku boleh share pada malam ni. InsyaAllah next video kita jumpa lagi. Sorry, it's DJ.